Mari kita sorot sedikit ya mengenai network marketing industri ini. Fortune Magazine, ya, satu majalah bisnes yang begitu popular, mengatakan network marketing is the best kept secret business in the world. Ya. Dan mereka mengatakan dalam network marketing ini ada lebih kurang 100% growth, ya, dalam masa 10 tahun kebelakangan ini. Ya. Begitu juga kalau kita refer balik kepada recession ataupun kegawatan ekonomi yang baru-baru ini berlaku, iaitu pada tahun 2008, di mana daripada sini network marketing grow begitu cepat, ya, ataupun begitu tinggi pada masa itu. Kerana apa? Kerana banyak unemployment ataupun retrenchment berlaku. Banyak orang tidak ada pekerjaan. Ya. Yang kedua, consumable product ataupun harga barang yang semakin meningkat tinggi yang mereka tidak dapat cope. Ya. Maknanya the CPI, Consumer Price Index, semakin meningkat dan sudah tentu ia relate dengan inflasi. Inflasi yang tinggi pada masa itu, mereka tidak dapat hidup dengan cost of living yang mereka ada. Dan yang ketiga, yang seperti saya jelaskan tadi, adalah low barrier opportunity ataupun peluang yang mempunyai risiko yang rendah tapi pulangan yang tinggi. Adakah network marketing ini satu bisnes yang begitu besar? Seperti yang kita tahu di Amerika Syarikat umpamanya, di Amerika Syarikat lebih kurang 10 juta orang terlibat dalam bisnes ini, dan penghasilan revenue daripada network marketing ini lebih kurang, kalau tak silap saya, lebih kurang 32 bilion pada tahun 2012 dan meningkat pada tahun selepas itu 2013 lebih kurang 34 bilion ringgit dihasilkan daripada network marketing, iaitu grow sebanyak lebih kurang 7%. Dan di Malaysia pula, network marketing telah pun contribute atau menghasilkan pendapatan negara yang begitu tinggi. Pada tahun 2017, rekod menunjukkan lebih kurang 13 bilion generate daripada network marketing. Dan unjuran yang telah dibuat pada tahun lepas daripada Kementerian Perdagangan Dalam Negeri yang diterajui oleh Menteri ketika itu mengatakan bahawa unjuran tahun ini lebih kurang 20 bilion pendapatan daripada network marketing. Mungkin ia sedikit terkesan daripada coronavirus pandemic ini, tetapi saya rasa ia dapat dibalancekan dengan ramainya orang yang akan masuk dalam network marketing disebabkan pemerosotan ekonomi daripada tradisional dan konvensional bisnes.